Aywa. Bagaimana Ramadan boleh menjadikan kita sebagai satu individu yang punya satu kekuatan internal, dalaman. Para penonton yang dirahmati Allah sekalian, bulan Ramadan ini sangat istimewa. Kerana bulan Ramadan adalah medan pendidikan kepada umat manusia, khususnya orang beriman. Kerana yang dididik dalam bulan Ramadan ini bukan tetapi yang dididik ini ialah kekuatan rohani. Yakin atau tidak, ada kajian orang-orang yang apa nama ni dalam bidang psikologi, apabila mereka meletakkan kekuatan IQ, intelektual, emosi untuk nak membantu memberikan satu impak kepada individu, akhirnya mereka memasukkan kekuatan spiritual, iaitulah kerohanian. Kenapa? Walau sesempurna mana pun manusia, apabila kerohaniannya rosak, maka ataupun lemah, dia akan gagal. Sebab itu, percayalah, bulan Ramadan adalah satu bulan yang sangat istimewa kerana hasil daripada Ramadan ini sebagaimana Allah sebut dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 182. Auzubillahiminasyaitanirrajim. La'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kamu bertakwa. Takwa inilah sebenarnya kekuatan dalaman. Kata Nabi SAW, at-taqwa hahun. Takwa itu di sini. Artinya, bulan Ramadan ini mendidik kita. Dia bukan sebenarnya menahan nafsu kita. Kalau kita perasan, dalam bulan Ramadan, dia tidak menjadikan kita tahan nafsu. Tahan ni bahaya. Kan? Kerana bila sampai kita tak tahan, maka kita akan rosak. Betul tak? Tapi kalau yang kita buat di dalam bulan Ramadan, hakikatnya kita mendidik nafsu kita. Kalau sebelum ini mungkin cara kita, kehidupan kita liar, dalam bulan Ramadan kita didik perlahan, sehari ke sehari, supaya kita ada satu kehidupan yang lebih ta'arah, lebih tumakninah, lebih tenang. Supaya dalam kita berfikir, dalam kita buat keputusan, maka semuanya menjadikan kehidupan kita akan lebih terurus dan terarah. Sebab itu kita sebut, bulan Ramadan adalah bulan mendidik jiwa manusia. Dan kena ingat, jiwa manusia tidak boleh hanya dididik dengan moral. Dia mesti dididik dengan ketakwaan, dengan iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Percayalah bahawa kalau semakin kuat kita meyakini Allah Subhanahu Wa Taala, semakin kita akan lebih kuat untuk menempuh kehidupan. Bukan saya sebut, tapi apa disebut oleh Nabi SAW. La yasriku sariku hina yasriku wa huwa mu'min. Tak mungkin orang itu mencuri ketika dia mencuri, dia benar-benar beriman. Wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Tidak akan berzina ketika orang itu berzina, ketika itu dia beriman kepada Allah Ta'ala. Wala yashrabul khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min. Tidak akan orang itu minum arak, ketika minum arak, dia itu beriman. Jadi menunjukkan apa? Kekuatan iman itulah yang akan memberikan dampak kekuatan pada individu. Mari kita jadikan Ramadan ini untuk mendidik diri kita dengan segala amalan-amalan yang ada, yang dianjurkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, solatnya, puasanya, kemudian qiyamul lailnya, sedekahnya, baca Qurannya, kita buat baik kepada orang, menghubungkan silaturahmi. Semua ini sebenarnya yang akan membawa kepada hasil adalah kekuatan kerohanian kita yang kita sebut tadi sebagai apa kita panggil tu, dia panggil booster. Aiwah, booster untuk kita fight dalam kehidupan kita. Saya cakap betul tu, fight untuk kita lawan. Yakin. Sebab itu kekuatan. Dan ini bukan benda baru, bukan benda baru. Lihatlah sejarah kita. Bagaimana ketika awal apa nama ni dipanggil pembinaan ketamadunan Islam dahulu, mereka serba kekurangan, tetapi mereka mampu untuk berjuang dalam medan perang. Kenapa? Sebab yang mereka ada ialah kekuatan kerohanian, keyakinan mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Daripada perang Badar sehinggalah perang yang terakhir dilakukan oleh Rasulullah SAW ataupun disertai oleh Rasulullah SAW, perang Tabuk. Semuanya memberikan satu gambaran
yang jelas kepada kita. Rupa-rupanya, ya betul, kita perlukan persiapan-persiapan yang lain yang sesuai untuk kehidupan kita. Tapi jangan lupa, persiapan yang paling asas, paling pokok, yang paling ampuh ialah persiapan kerohanian kita. Iman kita, bagaimana, sejauh mana kita boleh mendidik nafsu kita, boleh kita memberikan ketenangan kepada jiwa kita, maka itu yang akan menentukan kejayaan kita. Sebab itu, gagal kita, maka akhirnya akan menjerumuskan. Ya, sebab itu kita tengok hari ini, apabila orang gagal membuat pilihan, hakikatnya bukan kerana adakah kerana dia tidak punya intelek yang tinggi? Tak. Kalau kita tengok orang yang terlibat dengan dadah, ramai juga daripada kalangan pelajar di universiti. Dan mereka tentu orang yang bijak. Kalau tidak, mereka tidak akan masuk universiti. Kita tengok orang yang gagal, misalnya sehingga akhirnya terlibat dengan dadah misalnya. Mereka orang yang inteleknya hebat. Sebab mungkin mereka ni somebody yang ada dalam masyarakat. Tapi kenapa gagal? Kerana mereka gagal menguruskan jiwa mereka. Jiwa. Sebab itu ada orang mungkin dia inteleknya rendah tetapi jiwanya tinggi. Ataupun jiwanya kuat. Dia punya satu kekuatan kerohanian untuk menolak dia panggil dampak-dampak yang negatif ini. Maka jangan lupa, Ramadan adalah tempat, medan, platform yang terbaik untuk bina jiwa kita. Ayuh, let's go. Ramadan yang terbaik untuk kita bina jiwa kita, kerohanian kita, untuk didik nafsu kita. Tamam.